Kerajaan memberi jaminan kepada rakyat Sabah untuk memberikan komitmen sepenuhnya dalam mempertahankan negeri itu daripada dicerobohi anasir luar. Menteri Pertahanan Datuk Seri Syamrin Husin berkata, kerajaan tidak membenarkan walau seinci tanah di negeri itu dicerobohi atau diganggu gugat oleh sesiapa pun. Katanya lagi, kerajaan sama sekali tidak berkompromi dalam soal keselamatan negara. Tambahnya, kerajaan persekutuan di bawah pimpinan Barisan Nasional tidak akan membenarkan bumi Sabah dicerobohi walau seinci pun oleh mana-mana pihak. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menyaksikan demonstrasi keupayaan Angkatan Tentera Malaysia ATM di lapangan udara Camp Paradise, Kota Belud hari ini. Kita dapat dengan keadaan yang aman, keadaan yang sempurna dan keadaan